patut dah kecerut pula perginya kita punya barang kan. Jadi macam saya rasa itu mungkin lagi satu kos lah. Saya satu lagi saya ni memang tak tahu memandu. Jadi saya memang harapkan suami bawa lah. Satu lagi macam saya dah bincang yang saya dah buat dalam masa 2019 lah. HQ ada buat macam apa tu pertandingan lah dengan benda ni kan, untuk siapa yang dapat cari vendor banyak. Alhamdulillah waktu tu saya menang. Tapi daripada segi apa cakap, selepas tu orang kata servis kita dekat kedai tu kan, saya macam tak boleh win kat situ lah. So saya rasa mungkin saya memang ada problem dengan ni. So saya macam saya nak letak tepi dulu. Saya nak fokus untuk online dululah. Faham? Sorry, duk melayan Starbucks. Sebab I dari pagi coaching, tekak I dah kering sangat. Cakap dengan my staff, alamak, waktu ni kedai-kedai kat sini pula dia buka lambat. Tadi pukul 11 baru buka kedai semua, bawa-bawa ni. Terpaksa lain staff alu. But anyway, sorry sejuk sangat. Pengalaman Puan Nadia tu is actually super important. So, kat sini atur dulu Puan Nadia. How to solve your situation. Alright. So, Puan Nadia. Alright. Adalah bad vendor experience. Alright. So macam mana nak atasi benda ni? Okay. Okay. So Puan Nadia and Puan Su, Puan Linda. Alright. Sebelum tu boleh tak you guys, oh, Puan Fitri pun ada. Okay, sorry. Boleh tak panggil yang lain untuk join dulu dalam WhatsApp group? Guys screenshot ke, guys post dalam group ke, begitu sila masuk segera. Saya tak naklah ada yang terlepas nanti. Sayanglah. You guys tak boleh nak bersama-sama dengan kita untuk fahamkan sesi ni. Alright. So, I nak go through dengan Puan Nadia. Bad vendor experience. Alright. Pertama sekali adalah, Puan Nadia, you kena go through contact sphere strategy. Alright. Contact sphere. Siapa yang pernah dengar contact sphere? Tak pernah. Tak pernah dengar lagi. Okey, tak apa. Sebab kenapa contact sphere ni adalah bukannya game orang Melayu. Bukannya game orang Malaysia sangat. Contact sphere adalah game international. Alright. So dalam BNI, you guys tahu ke pasal BNI? Pernah dengar? Sesuatu sama dengar pasal BNI? I macam dah dengar tapi tak sure apa tu. Alright, okay. So BNI adalah Business Networking International. So dalam BNI, guys, oh jap. Guys boleh nampak my card. This is my name tag dalam BNI. Dalam BNI, kalau BNI Malaysia, I sebagai training director. So kita, I do develop trainer-trainer dalam Malaysia untuk diorang jadi trainer kepada usahawan. Dan dalam BNI ni semuanya usahawan saja. Tak ada orang, tak ada pekerja pun. Okay. So normally apa yang I train usahawan-usahawan dalam BNI ni adalah go into contact sphere. Contact sphere ni adalah profession atau industry yang memerlukan, yang saling memerlukan servis you. Alright. I bagi contoh contact sphere macam inilah, kita buat column eh. Kita buat column. Ya. You guys boleh buat benda yang sama dalam buku nota you guys supaya you guys faham apa yang kita tengah bualkan. Okay. So this is one box. Two box. Three box. Okay. And then four box. Sini kita tukar color pula. Kala jauh lah. Okay. Second box. Third box. Alright. Eh, tak
ada ni pula. Okay. You guys boleh lukis macam ni dekat dalam buku nota you. Okay. Yang warna ungu, kenapa dia makin ke dalam? Ini adalah, you akan mulakan dengan yang paling dalam, kotak tengah. Okay, you akan mulakan dengan kotak tengah. Okay. So, kenapa nak mulakan dari kotak tengah? Sebab kotak tengah ni adalah profession atau industri yang paling kena work together dengan you. Alright. Dalam VG Pasta, VG Pasta adalah industri F&B dan dalam industri food. Okay. So, siapa yang paling dekat yang memerlukan produk you? Agak-agak. Contoh, saya bagi contoh eh. Kedai makanan, kedai retail baby. Sorry, kedai makanan baby. Oi, kenapa dia ni? Okay, kedai makanan baby. Alright? Dapat? Okay. Tak cantik pula dia punya ni. Kedai makanan baby. Okay. This is kedai yang wajib. This is a profession atau industri yang wajib rapat dengan you. Sebab mereka sangat memerlukan produk you. Setuju? Right. Nombor dua, agak-agak siapa? Yang kedua. Siapa yang nak bagi idea? Usahawan yang jual produk baby. Siapa usahawan tersebut? Agent lah. Macam agent produk lain. Boleh tak bagi profession atau industri? Oh, profession. Okay. Ada tak? Okay, I help you. Nombor dua adalah taska atau tadika. Setuju? Setuju. Alright. Taska, tadika atau kindergarten. Betul ke Eja? Kindergarten. Betul. Betul lah kot. Sekejap eh. Right, sorry. Terima kasih semangat saya. Yeah. Puan Su, Puan Nadia, Puan Su dah macam hantu lah tu. Tak nampak apa dah. Sorry. Okay, Puan Nadia, Puan Linda, Puan Fitri. Okay. So, Taska, Tadika, Kindergarten. Ini adalah industri atau bidang kerja yang paling rapat dengan you. Yang you kena work together. Alright, dia dalam bisnes dia tapi bisnes dia memerlukan makanan. Makanan apa? You boleh supply makan kat dia. Sebab tak cakap, warna ungu ni adalah orang atau individu atau profession yang paling rapat memerlukan bisnes you. Memerlukan produk you. Alright, kedai makan for sure perlukan produk untuk dia jadi kedai. Alright, tadika, dia boleh je buat tadika, boleh je asuh anak-anak, asuh baby. Tetapi dia perlukan makanan. So you boleh supply. Selain pada ni, agak-agak siapa lagi? Yang ketiga, yang paling rapat kena duduk dengan you. Agak-agak. Yang kalau dia tak ada VG Pasta, dia bisnes dia tak complete atau susah nak bergerak. Askar tak ada makanan, susah nak bergerak. Tak ada makanan yang betul, baby tak sihat. Alright? Kedai makanan baby, kalau tak ada produk makanan, dia tak jadi kedai. Faham tak? So, apa lagi bisnes atau industri atau profession yang memerlukan benda ni? Agak-agak apa? Semua memang jam ni pagi ni. Hey, you guys dah 11:30 tau. Tak ada idea. Okay, tak apa.
Taska, Tadika, Kindergarten, Okay, I boleh letak apa tau? I boleh letak hospital swasta, private hospital. Okay. Sebab kenapa? I nak letak sebenarnya confinement hospital. Sekarang dah banyak. Tapi produk ni bukan untuk newborn baby, betul? So kat sini tak sesuai. Kalau untuk hospital swasta, you boleh pergi. Tapi spesifik untuk anak-anak. Untuk kategori kids punya. Hospital swasta tapi you approach untuk kids. Supaya dia boleh buat makanan yang sihat. You boleh supply makanan yang sihat kepada hospital tersebut. Tiga kotak yang warna ungu ni, kalau you boleh conquer, it's not the game yang you boleh buat transaction 100. It's transaction yang ribu-ribu. Kedai makan baby, you boleh dapat berapa ratus je. Sebab dia punya skill tu kecil. I lagi suka main skill hospital. Sebab kalau dia angkat, dia beli tu, dia beli sekali 100 pack. Pack besar terus. Sebab banyak baby atau banyak budak yang dia nak bagi makan ke hospital tu. Kalau Tadika, dia akan ambil restock every week. Sedap tak agak-agak macam tu? Dia kategori confinement sebenarnya. Tapi dia dah, dia macam bukanlah confinement sangat. Dia macam direct selling kepada dia terus. Right? This is not actually, this is not confinement game lah saya cakap. This is how you make the deals. Who is your exact client? Supplier lah kan, sedap. Yes, betul. Sebenarnya kan Sir, Aisa pula coach. Boleh. Kalau Sir, kalau panggil Aisa, I memang normally Kingsman. Tak adalah. Silakan Puan, silakan. Sebenarnya coach yang macam tiga ni, masa dulu-dulu tu memang saya dah pernah survey tau. Tapi semuanya, semua saya tak tahu dia punya macam mana cakap. Macam kita bukan daripada background business. Jadi kita dah tahu, tapi kita tak tahu macam mana kita nak buat benda tu. Sebab itulah, itu masalah saya lah pada saya kan. Tak ada sumber, tak ada orang kita nak tanya. Ini bukan masalah Puan Nadia saja, ini masalah ramai usahawan. Sebab game ni, ini nama dia, tolong tulis dalam buku nota you guys. Context Fear adalah game B2B. B2B game. Business to business. Alright. Orang ramai tak tahu tentang game B2B ni. Kalau takkan B2C, jual kat Shopee, jual direct selling, itu dah ramai orang tahu. Sebab kat luar banyak trainer lain ajar. Alright, B2B game tak ramai orang ajar. I dalam market B2B. I banyak ajar usahawan dalam B2B. I dalam BNI, ajar usahawan untuk main game B2B. Whereby transaction ni semua ratus ribu dan juta-juta. Alright, dalam PUNB, Pemodalan Usahawan Nasional Berhad. Pernah dengar PUNB? Alright, I trainer untuk PUNB dan kita main deal ratus ribu, juta-juta. So those transaction yang kita buat, and this is the game. Game ni, bila I pergi PUNB, walaupun sales diorang dah 20 juta, 30 juta, tuan, you pernah tak main game macam ni? I pernah, tapi biasa dapat tak? Biasanya jarang dapat. Sebab kenapa? Cara diorang tak betul. So, tugas I ajarkan skill set tersebut. Skill set yang adalah pertama on the pitching. Tolong tulis buku nota you guys. Pertama adalah pada pitching. Nombor dua adalah pada business presentation. Alright? Dan nombor tiga adalah pada negotiation. Alright. Nombor empat adalah pada communication. Nombor lima adalah pada networking. Ini lima benda basic yang you guys kena faham dahulu untuk main game B2B ni. I start dengan networking. You takkan boleh buat presentation kalau you tak kenal orang yang betul. Alright. You nak supply kepada RHB, contoh. Alright. Contoh, kita ambil hospital swasta lah. You nak supply kepada KPJ. KPJ Ampang. Tapi you tak kenal siapa yang in charge, siapa decision maker, siapa paymaster dalam KPJ Ampang. You tak ada network yang betul. Atau you tak ada kenalan yang kenal KPJ Ampang, kenal rapat kau timnya. Alright. You kena ada network tersebut. Nombor dua, communication. Bila you dah ada network, you kena pandai communicate dengan network tersebut. Dan bila dah pandai communicate, you akan communicate dan you akan ajak untuk meet up. So meet up ni lah yang you kena buat business presentation. Alright. So nombor dua tadi, point dia apa?
Nombor dua? Sales presentation. Iaitu nombor tiga kan? Teaching, presentation, education, communication, routing. Nombor satu apa tadi? Sorry. Pitching. Pitching. Nombor dua? Business presentation. Nombor tiga? Negotiation. Oh, negotiation. Sorry. Okay. You kena buat business presentation dan baru buat negotiation. Alright. Dan present, present, present dan nego. Nego tadi tu I dah ajar pada Puan Linda punya apa sesi tadi. Okay. Alright. So that you tahu macam mana nak nego. Business presentation. I dalam Vietnam, I tak mengajar trainer saja. I bukannya develop trainer saja. I pun ada training yang I buat dalam BNI. Tapi I pilih, dia ada banyak training lah. I pilih business presentation training. Sebab kenapa? I tertarik dengan satu story BNI members yang duduk dekat Australia. Dia Australian lah. Dia pitch dia pitch stadium, dia own stadium. Mama ni somebody lah, dia ada stadium. Dia pitch stadium dia untuk Olimpik. Alright, game Olimpik dunia punya, dia pitch dengan vendor Olimpik. Menjadikan stadium dia one of vendor untuk majlis Olimpik. Dan dia pakai business presentation strategi yang I ajarkan tu untuk pitch stadium dia dan close the deal. Berapa puluh juta dia dapat untuk beberapa hari punya event. Alright, so I tertariknya story tu, ush, power gila business presentation ni. So I study dan I cakap I apply dengan BNI HQ. I nak ajar subjek ni. So I pergilah training, dia punya interview dan semua. I lepas untuk ajar business presentation. For your information, agak-agak lah, I nak tanya dulu. Agak-agak business presentation ni berapa lama dilakukan? Satu jam, 30 minit. Satu jam kot. Alright. Business presentation hanya dilakukan dalam tempoh masa 8 minit sahaja. Oh. Tapi macam mana 8 minit you boleh convince individu tersebut, prospek tersebut? You bayangkan Mamat Australia ni present 8 minit dapat seal job 10 juta untuk stadium. So that's why I tertarik dengan business presentation. So I belajar dan I ajar kepada orang pula. So you need business presentation. Sorry. And last but not least, first kali tadi apa? Pitching. Pitching bukan you je tak tahu, bukan you je tak power sangat. No worries, almost semua orang tak tahu. I pun tambah baik pitching I every day. Pagi tadi I ada CEO coaching dan my student adalah Dr. Mazida. Dr. Mazida ni dia adalah unit agency manager untuk unit trust. Bawah dia dah ada 52 orang dah. Alright. Sales Dr. Mazida 1.3 to sorry eh. Sorry eh. Okay. Sales Dr. Mazida 1.3 to 1.8 million sebulan. Tapi kita masih belajar lagi untuk pitching. Dan slot pagi tadi kita banyak belajar tentang pitching. Sejam kita belajar pitching je. Right? So pitching nanti I akan share dia punya link pada you. Boleh? Boleh. Right? Okay. Sorry lah, I tiba-tiba tak ni pula. Air ni tak sedap kot. Air kosong ni. Coach yang tadi, yang apa pagi tadi coach ada share YouTube tu kan, tu yang dia pitching untuk dapat apa? Yes, yes. Ha, I ada share kat you, I lupa. Sebab yang tu I tak share kat orang lain, I share kat group you guys je. You boleh tengok yang tu pitching tadi. Ha, macam mana dia nak tarik perhatian untuk dapat tu kan? Betul. Yes, exactly. Ha. You follow yang tu pitching. Okay, dapat. Alright, tak apa. Kita teruskan dulu yang ini sebelum kita pergi kepada Puan Su dan Puan Fitri. I bantu you guys terus. Sorry eh, ya Allah. Hai. Teruk pula batuk ni. Dia gatal tekak. Okay. Thank you.
Okay. So first kelompok, you akan deal dengan kelompok yang super important. Nombor dua adalah mid important. Nombor tiga adalah less important. But tiga-tiga ni masih lagi important. Okay. Kat sini adalah first you punya strategy most important, lebih targeted. Targeted tu maybe this one you kena jelas dulu lah siapa yang you nak target, so that you senang nak tahu kat mana you nak letak. Targeted to kids. Targeted to slim lah atau loose weight. Dan nombor tiga target to healthy. Kat sini you boleh target Zumba instructor. Okay, this one you boleh target kepada gym. Okay, you kena tahu gym ni ada dua. Sekarang ni bagusnya ladies gym. Mesti baik you ingatkan. I memang terlupa sangat. Nanti habis ni beritahu dalam group, minta eh. Nanti I terlupa lagi. Satu ladies gym, and you boleh pergi dekat women's sports attire. Ni kedai dia. Alright. So ini adalah group yang terbaik. Dia jual produk dia, tetapi produk dia akan lebih laku kalau badan orang tu cantik atau kurus atau slim. Alright. You boleh tarik orang-orang macam ni. Okay. Less important, target to healthy. So kat sini mungkin boleh buat fitness coach. Alright. Nombor dua lebih kepada body builder. Bodybuilder. Profession dia sebagai seorang bodybuilder. Alright. Fitness coach. Okay. And atau maybe you boleh buat kepada yang seterusnya adalah sportsman. Dapat, Danny? You guys faham macam mana nak buat konteks dia? Yes, okay tak? I selukan suara sebab I tak nak terbatut. Orang janganlah senyap terus. Faham. Boleh. Sorry. By the way. So, kat sini okay, clear eh. This is the context here. Tapi kalau dalam BNI, kita tak buat macam ni saja. Kita akan buat layer seterusnya. Layer sebelah, dia macam spiral tau. Makin besar. Tapi kalau you nak tahu business you besar mana dalam masa setahun, you kena tengok besar mana spiral context sphere you. Lagi besar you punya list of context sphere, lagi besar business you sebenarnya. Tapi syarat context sphere ni adalah dia punya game strategi adalah, pertama you kena faham game dia adalah business yang saling memerlukan. Itu pertama. Kalau tak ada barang you dan bisnes you mungkin tak laku atau kurang laku and so on. Nombor adalah bisnes yang saling menguatkan. Kalau ada bisnes you sebabkan ada produk you, ramai lagi orang datang kedai dia. Ramai lagi orang ingat dia. Dia punya result lagi gempak kalau ada produk you. Especially macam bodybuilder atau sportsman. Okay. And nombor tiga adalah business yang
saling menguatkan, memerlukan, menguatkan, menguntungkan. Okey. Lupa ayat dia. Menguntungkan. So menguntungkan ni kalau ada produk you, dia akan naikkan lagi profit dia. Kalau ada produk you, dia akan lagi gempak. Alright? So dah dapat? Sorry, nukar strategi ni adalah result expectation. Alright. So far dapat semua? Okay. So kat sini Puan Nadia membantu tau untuk you? Membantu. Right. Mungkin lagi Puan Nadia, saya mungkin nak share yang sebelum ni saya pernah approach apa ni kedai pasta untuk menjadikan untuk kids lah. Tapi waktu tu macam dia tak berminat lah dengan tu. Atau mungkin strategi saya salah ke kan? Tak jumpa orang yang betul ke, tak tahulah. You kena macam ni tau. What is the result expectation yang you boleh pitch dekat dia? Kalau you cakap makanan ni healthy, owner kedai makan dia tak kisah pasal healthy. Owner kedai makan dia kisah pasal untung. Kalau produk you boleh memberi keuntungan pada dia, dia akan ambil. Ha, dia sedih. So macam mana nak makan keuntungan? Okay. Contohlah, I adalah, Puan Nadia adalah owner kedai makan. Puan Nadia, you nak tak orang vegetarian datang kedai you? Sebab tahu tak apa kekuatan orang vegetarian? Orang vegetarian, mereka sanggup bayar mahal sebab nak vegetarian. So you know what? Our product is more to veggies than orang vegetarian makan produk ini. This is the proof. And if, let's say you do this, dan you buat satu menu khas untuk vegetarian, using my product, you charge normal price. You charge double price sebab they afford to pay you. And this is how your profit is. Bila dia nampak keuntungan, okay, I'll take your product. Sebab tu gunanya business presentation. Business presentation adalah bukan untuk how you sell your product. It's how they get profit. It's how they can run more business with your product. That is business presentation. It's not about you. Okay? Kalau you tengok the pitch, siapa dah tengok the pitch tu? Video tu. Okay, Puan Nadia ada tengok. Ha, nanti you guys tengok. The pitch tu kalau you perasan perempuan tu menang kan? Right? Perasan tak perempuan tu menang macam ni? Dia cerita everything about the Grand Cardon punya anak dia, family dia and so on. Dia tak cerita pasal bisnes dia pun. Adalah 20% je pasal produk dia. 80% pasal orang tu, the decision maker. That is how the deal is. That is how business presentation goes. Okay? Alright, alright, fantastic. So boleh tak kita teruskan dengan nombor 3, Puan Su. Sebelum tu Puan Nadia ada soalan? Okay? InsyaAllah faham. Alright, alright, fantastic. Okay, Puan ketiga, Puan Nadia. Puan Nadia pula, Puan Su. Ya, Coach. Okay, what is your business progress? Alhamdulillah semalam ada satu kedai halal mat ni, dia minta saya quotation harga untuk nak masukkan produk dekat kedai halal mat dia. Okay. Tapi saya minta advice Hajar dengan Kak Linda untuk advice sebab dia nak list harga tu, saya bagi list harga yang Hajar share. Okay. Dan saya tak tahulah sebab ni first experience, so saya tak tahu next step tu saya perlu buat apa. Saya tak nak guide untuk next step tu. Okay. So apa orang tu suruh buat apa? Dia minta list harga and then diam je. So hari ni saya ingat saya nak tanya jugalah what is yang dia nak next kan. Okay, list harga tu dia nak daripada you sebab? Mungkin dia nak tengok harga jualan pasta Italy Express. Dia tu siapa sebenarnya? Sorry? Dia tu siapa sebenarnya? Oh sorry, owner Halal Mart dekat Sungai Buloh. You dah pergi owner Halal Mart tu, dah pernah pergi kedai dia? Tak pernah. Saya dapat pun sebagai nombor, dia macam dia pernah PM dekat HQ lah, dia pernah minta lah. Lepas tu tiba-tiba kali ni dia try approach saya balik, dia kata boleh tak berminat tak nak letak produk macam kat situ. And then dia minta list harga. Alright, so kat sini pitch halal mat owner. Okay. So kat sini kalau apa tadi macam saya ada cerita dekat Puan Nadia punya section pasal macam mana you nak
you nak apa apa kenapa tak kenapa rugi owner tu kedai makan tu tak ambil. So you boleh guna pakai strategi tu Puan Su. Alright. So kat sini apa yang Puan Su kena buat adalah you kena play with apa play with business presentation. Okay. So business presentation yang you kena faham adalah pertama. Okay. And you faham pertama adalah how the halal mat can make money using your product. Alright, itu pertama. Nombor dua adalah you kena okay, I sediakan soalan ni untuk you fikir what is the outcome. Nombor dua, how long the halal mat can generate profits. Itu kedua. Ketiga, how can the traffic how is this product? How veggie pasta can boost your business? Okay. You sediakan soalan pada owner halal mat. Alright. Tapi ini adalah strategi sebenarnya untuk business presentation. And you guys faham eh? Ini macam this is another way lah macam mana you nak play with business presentation. Kita bagi space dahulu. Right. So normally apa yang I akan buat adalah I akan, bila I buat presentation, I suka tanya soalan. Tak tahu tak kenapa. Sebab dalam business presentation, I tak nak diorang mendengar I bercakap. I nak diorang gerakkan otak diorang. Sebab kadang-kadang orang bila dengar ni, dia main dengan hati. Eleh, betul lah tu. Eleh, nak cerita pasal dia lah ni. Banyak sangat heleh. So I nak diorang berfikir dengan presentation I. Okay. Tuan, contohlah. Okay, macam mana you boleh buat duit dengan produk I? Do you have something in mind? Saja I tanya dia. Okay. It's okay. Let me explain how this product can make you how you can make money from this product. Okay. Pertama. Okay. Pertama adalah the brand itself worldwide. I nak tanya, Italian Express dah masuk market Singapore kan? Betul ke? Ada agent di sana. Ah, okay. Sebab kenapa I went to Singapore last time, dekat dapur rumah sepupu I ada benda ni. Terkejut I. Wah, masya-Allah. Ha, right. I tak nampaklah. I tak tahulah packaging dia ke macam mana, tapi sebab dia dah isi dalam balang dah. Tapi memang Italian Express punya pattern. I nampak colours dia semua. Okay. So, first you boleh cakap the brand itself dan worldwide. Then you show them the proof. Contohlah dekat at Singapore, lepas tu Indonesia and so on. I don't know lah kalau dah ada. Tunjuk bukti. Business presentation adalah sesi tunjuk bukti. Alright? Then you tunjuk. Itu pertama. You can make money from this product. Nombor dua, you boleh cakap database database HQ since, contohlah, since when Italian Express dihidupkan? 2017. Database since 2017, dah berapa juta dah pembeli Italian? Ada detect tak? Okay, nanti tanya HQ. Alright. Kat sini I letak dahulu. Okay. I letak
berapa juta I tak tahu, you kena tanya HQ. Consumer. You kena tanya HQ. Berapa ramai dah consumer dia? Okay. Dan nombor tiga. Okay. Pengeluaran. Okay. Production. Production untuk sebulan. Ini aku tulis Melayu pula. Berapa puluh unit? You kena letakkan nombor. Berapa ribu bungkus lah. You tunjukkan kepada diorang. Kenapa you nak kena cerita benda ni? This is all about supply and demand. Ini nak beritahu dekat diorang, kalau produk ni habis cepat, kita beli supply cepat sebab kita produce dalam mass quantity. Alright, so you tak perlu takut macam mana you boleh buat duit dengan produk kita. This is something yang you kena prove them. Alright, macam nak generate profit. Kat sinilah you nego. Nego based on your commission. Alright. Okay. Nombor dua adalah you boleh cakap dia you may conquer local market. Begitu kat dia, kita dah kat dalam kawasan Bangi, contohlah kita dah ada lebih 1211 orang pengguna, whereby agak jauh I nak ulang balik dari Shah Alam. So I nak appoint you as a vendor untuk you conquer the local market. Alright, as a vendor. Okay. Dan nombor tiga. Okay, nombor tiga adalah production. Okay, generate profit. Okay. Nombor tiga adalah macam ni nak generate more profit dengan banyaknya produk terjual. Okay, macam nak cakap. I pun tak ada idea ni. Alhamdulillah, makin generate profits. Okay, tak apa. We leave it first. Alright. How Veggie Pasta can grow? Okay, boleh berkembang, boleh besarkan bisnes dia. Pertama adalah kita nak cakap traffic bulanan. Massive traffic. Okay, massive traffic. Okay. Apa yang kita nak cakap massive traffic ni adalah kita ada segments, okay, contohlah konteks sphere 1 2 3 okey, kita ada 9 segments qualified segments, ada 9 qualified segments yang boleh support your business. Okay, you beritahu the context via strategy. Okay, and kat sini you tunjukkan show data of context sphere. Alright, dalam kawasan ni, contohlah orang tu duduk dekat JB, to be exact, contohlah duduk kat Taman Austin, berapa ramai sportsman, berapa ramai bodybuilder and so on. Kita akan direct ke kedai you untuk grow bersama and so on. So you show the data. Okay. Dan nombor tiga adalah how Veggie Pasta can grow your business adalah through social media. Okay, kat sini social media macam ni, you drive the traffic to their outlet. Alright, yang ini you manage. Okay, kalau penduduk-penduduk dekat area JB, you boleh direct pergi ke kedai sekian-sekian. Halal lemak sekian-sekian. Alright? You control the market. Kat sinilah kena main peranan di mana you punya nafsu. Alright? Jangan tamak. Ramai dari kita, daripada I buat iklan, suruh beli kat dia, baik I jual sendiri. Alright? You kena faham konsep leveraging. Kalau semua benda you buat, you memang untung. Tapi kat mana time freedom you? You lah nak kena postage, you lah nak kena take order, you lah nak kena check transaction and so on. Biar you punya team yang uruskan, vendor-vendor ni yang uruskan. You hanya buat marketing untuk mereka saja. And kat situ ada promise commission.
you might lose 20%, tapi those 20% yang you lose tu, you boleh cater to get more profits, which is net profit. The rest, kedai tu yang uruskan postage, transaction and so on. Dapat? Sebenarnya you tengah kurangkan pening kepala you. Tapi pening kepala tu dibayar dengan 20%. Kalau the deal is 20% lah. Alright? Dapat? Okay, Puan Su ada soalan dahulu? Macam mana pula kalau saya nak approach untuk ni soalan lain lah untuk Zumba punya kepada Zumba instructor. Maksudnya Zumba. Okay. You guna pitch yang sama. Oh, okay. Guna pitch yang sama. Cuma yang ini direct kepada Zumba. Contohlah kedai makan is kedai makan lah. Contohlah you ambil kedai makan tu untuk profit. Sebab ni kedai makan. How can, contoh macam ni, how can this product buat dia untuk you? Seperti kedai makan. Tapi kalau macam untuk Zumba, you tukar je lah. Bukan more money. How the Zumba instructor can make more clients dengan ada produk ni. Sebab situ, harga package ni dah termasuk sekali dengan makanan. I don't know. What can you suggest to them? Alright. So, the pitch is actually personalized. Tu you kena faham dulu. Tapi dia personal dengan, you kena custom it dengan profession. Dia buat kerja ni, offer dia macam ni. Dia buat kerja ni, offer dia lain. Tak sama. Alright? But basically the structure sama. Cumanya siapa klien, offer dia lain. Siapa klien, offer dia lain. Itu je you tukar. But the template masih sama. Alright. Okay. Kita jawab Puan Su? Baik. Terima kasih. Okay. Sama-sama. So, seterusnya. Puan Fitri, silakan. Okay. Macam saya masih cari lagi lah macam outlet yang dekat berdekatan dengan kawasan saya. Tapi macam saya nak tanya yang macam taska tu. Maksud coach macam kita supply pasta tu pada taska ke, ataupun macam kita letakkan pasta tu secara consignment dekat situ? Alright, good questions. Kalau macam Puan Su, Puan Fitri, you supply terus, bukan consignment. Dia bukan kategori macam ni. This is consignment. Kedai makan baby ni kategori consignment. Tapi tadika hospital ni semua you supply directly. So sekali you supply mungkin dalam 100 unit. Dan 100 unit tu berapa dia punya nilai? Contohlah nilai dia dalam RM1320. So you terus dapat RM1320 dalam satu check atau satu kali transaction. That's it. You lagi suka game macam tu tak? Alright. I nak you guys faham, game macam tu nak approach dia mungkin ambil masa sedikit. I nak you guys put in mind Alamak, lamunya lah, lecehnya lah. I tak nak you fikir macam tu. Sebab that is the process. Dia memang ambil masa sedikit saja. Tapi kalau business presentation ni betul, network you betul, dia tak ambil masa lama. You datang, first hello, petang jumpa, malam tu terus seal contract. On the spot. Kalau connection tu betul, business presentation betul, pitching betul. Alright. Dan kalau you nak cari luar kawasan, I'll be suggest Puan Fitri hold dulu idea tu. Tengok dalam kawasan 7km radius. Kalau tak dapat kedai makan, cuba tengok tadika. Ada tadika tapi tak banyak. You pergi tengok hospital. Hospital ada tapi tak ramai yang seal. Pergi Zumba Instructor. Pergi for the spiral contact sphere ni dan dapatkan dulu dalam 7km radius. Alright. Okay. Contoh macam woman sports attire. What is your pitching? Contohlah nama dia Aiman. Tuan Aiman, you supply pakaian sukan wanita. Why not you buat bonus kepada kepada bakal pembeli pakaian wanita special edition. Hujung bulan depan 50 pembeli pertama akan dapat 100 gram veggie pasta. You bagi idea dia sebab kenapa you nak kena buat macam tu. Plus Aiman kena extra cost untuk beli veggie pasta. Pertama, veggie pasta don't cost you much. You kena faham. Nombor dua, this is the push factor untuk orang beli segera. What promise you adalah fast sales. That is your pitching. Alright? So nombor tiga apa? Nombor empat ada. You punya pitch. Okay? Kat sini Puan Fitri. Okay, Puan Fitri adalah kita ambil lah you punya the pitch Pitch idea. Okay. So kalau anda katalah you pergi dekat
sports women's sport attire. What is the pitch? You kena faham. Pertama adalah untuk bonus kepada 50 pembeli baju sukan. Pembeli, okey. Bonus kepada 50 pembeli pertama. Sukan edisi baharu. Baharu. Okey. Kat sini kita letak apa tahu? Appreciation kepada klien. Nombor dua adalah okey. Nombor dua adalah buying power. You increase buying power to generate fast sales within, contohlah 30 minutes punya offer. You buatlah 30 minutes. Siapa dalam masa 30 minit ni, 50 pembeli pertama, kita akan bagi you veggie pasta and so on. Alright. So kat sini apa lagi ketiga? Ketiga adalah brand, Italian brand. Kat sini kita dah worldwide dan menjadi worldwide and additional trust kepada pembeli sedia ada. Okay. Alright. Dapat-dapat, Puan Fitri? Dah dapat. Okay. So, ada soalan lain? Rasanya tak ada. Okay. Alright. So, kalau so far yang lain semua okay? On the pitch? Okay. Ada soalan? Alright. Okay. So, I open soalan kepada public. Siapa-siapa nak tanya boleh tanya. Silakan. Coach nak tanya. Coach ada specific format tak ataupun macam mana cara kita nak record setiap kita punya apa customer, cara kita nak record sales, ada tak idea? Okay, alright, good questions. So kalau macam Puan Puan Linda, sekarang ni banyak apps percuma kan? Alright, I ada various businesses. So macam mana I nak track my finance untuk business tersebut, I dah tak buat manually. Pertama, I lupa kat mana buku yang I letak, the ledger. Nombor dua, I akan tak sempat nak tulis. So dia tak friendly. Alright. Nombor tiga, kalau I perlukan buku tersebut, ada dah tinggal kat office. Sebab I ada 7 business, kena ada 7 buku dan 7 tempat yang takut terlupa atau tertinggal. So macam yang nak buat adalah I download apps. Alright, accounting apps atau bookkeeping apps. Tolong tulis dalam buku you guys. Accounting apps atau bookkeeping apps. Kalau business pertama, I download apps pertama. Business kedua, apps kedua. So I tahu kalau I nak tengok business veggie pasta, I tengok apps ni. Kat sini ada money in, money out. Money in, money out. That is my tracker. Okay. So apps ni juga kelebihannya dia ada summary. You tak payah nak total up. You type aja money in, money out, kat bawah tu dah ada total of the week, total of the day, total of the month, total of the quarter, total of annual. Semua dah ada report. You dah tak payah nak calculation dah. So itu kelebihan dia. Dah berapa? Pernah buat tak? Siapa yang pernah buat cara macam ni? Okay, tak apa. No worries. Sebab I pun dulu tak buat. Dia baru-baru je. Bukan barulah, dah since 2018 I buat benda tu. Tapi you nak kena disiplin. Sebab kadang-kadang alah, nantilah malam nanti penat, katam terus. Memang tak buat dah, esok lupa. Sampai kita nak buat, kita pergi je contohlah kita pergi je jumpa Zumba instructor, kita hantar dalam 50 unit. Terus key in. Kena disiplin. Sebab I perasan idea ada dah, strategi ada, tapi I tak ada disiplin pun tak jalan. Itu pun susah juga. Alright. Ada soalan seterusnya? Coach, lagi satu nak tanya. Kita baru buat bisnes ni kan, kita punya profit pun tak banyak sangat. Maksudnya kita kena declare tax tak?
Alright, good question. Saya nak tanya dulu, Puan Linda ada register company? Ada. SSM ke, Enterprise ke Sdn Bhd? Enterprise. Alright. Siapa yang ada company? Siapa yang register juga SSM? Puan Fitri, Puan Nadia. Alright. Tiga orang yang register SSM. Semua Enterprise ke ada Sdn Bhd? Puan Nadia? Enterprise. Puan Fitri, Enterprise. Alright. Ada tak yang nak register Sdn Bhd? Bagus, tapi kalau akan datang insyaAllah memang ada plan. Okay, saya nak tahu dulu kenapa you nak register Sdn Bhd? Lagi kita punya capital kan, kita boleh push apa ni, kerajaan untuk kita punya business strong kan. Macam itulah yang saya tahu, sebab saya tahu tapi saya mungkin apa yang akan dulu, sebab kita punya enterprise pun tak berapa cantik lagi untuk kita dapatkan semua kebaikan yang kerajaan ada sediakan lah untuk tu small business kan. Okay, alright, fantastic. So basically Puan Nadia tahu, I nak you guys clear, kalau you register for Sdn Bhd, in terms of you nak dapat grant atau nak dapat loan, itu adalah cara yang terbaik. Tapi kalau you semata-mata nak buat business, jangan register Sdn Bhd. Alright, okay, ini beberapa faktor lah orang register Sdn Bhd. Pertama adalah register Sdn Bhd sebab nak dapatkan grant atau dapatkan loan. Alright. Nombor tiga adalah untuk business presentation, untuk dapatkan deal. Sebab clients akan confident, sebab normally Sdn Bhd akan ada COSEC, company secretary. So ada penjamin untuk dia secure the deal. Alright. And the agreement is quite structured, ada RISO. Alright. Ada saksi and so on. Nombor empat adalah biasanya, okay, untuk you kurangkan tax. Okay. Nombor lima adalah nak nampakkan you are quite strong. Dari segi physical you nampak solid. Oh, company dia Sdn Bhd. Lepas tu pula ada COSEC, account statement dia macam ni. Nampakkan you solid. Tetapi kalau you tak ada intention ke arah tersebut, jangan pernah register SSM. Enterprise pun tak perlu. Alright, kenapa? I nak just faham, eh? Fundamental business adalah buat duit, bukannya register paperwork. Alright, I nak tanya, siapa yang pernah nampak orang yang berniaga tepi jalan jual nasi lemak pagi-pagi? Endon-endon. Cuba tanya dia, ada tak SSM? Permit pun tak ada. Lagi kan SSM. Alright. I bukan nak cerita diorang teruk, tapi tanya balik diorang, sehari punya sales berapa? 800, 600. Buat duit tak? Buat. Kaya tak? Kaya. Kena register ke? Oh, saya tak tahu pak. Alright. Tak perlu pun sebenarnya, sebab syarat buat bisnes adalah you buat duit. Kalau bisnes tu keluarkan duit, itu nama dia NGO. Alright, kerjaya terpaksa habiskan duit. Wajib habiskan duit. Alright. So kat sini I nak you guys faham, fundamental business adalah you buat duit. So enterprise atau Sdn Bhd bergantung pada tujuan. Okay. So kalau anda kata, Puan Linda tadi tanya pasal tax kan? Sebab Linda kat office ada orang tegur, kata Linda ni buat bisnes declare tax ke tak? Apa dia? Maksudnya orang tu adalah orang kerajaan. Mungkin dia adalah tax ni kot. Tax kecil ke apa, tak tahulah. Alright, dia sebenarnya terpulang. Tapi kalau enterprise company, you dengan gaji you dia dah kira sekali. Alright, you submit dalam satu form. Tapi form individu punya company. Form Allah berapa nama dia, lupa dah. Tapi dia personal punya, bukan ada company. Alright? And you boleh adjust on tax. Alright, you jangan takut. Contohlah, sales you sebulan dalam RM80,000. Sebulan RM80,000. Dan you tak tahu macam nak elak, tiba-tiba dapat surat, dapat email. Alright, dapat email daripada LHDN suruh submit tax. Submit je lah. Dan kat situ dia akan bantu untuk adjust. Kat mana boleh sort balik supaya you punya pembayaran adalah minima. Alright. Tapi nak tanya I, kena bayar ke tak bayar? Orang paling jujur pun, contohlah saya nak tanya, Puan Linda jujur tak? Jujur. Okey, jujur. Kalau saya orang tax, Puan Linda ni buat bisnes. Kita dah kira Puan Linda wajib bayar RM20,000 tax bulan lepas. Agak-agak Puan Linda nak jadi jujur ke tak? Linda akan explain lah. Sebenarnya, yes. Sebenarnya you jujur. Tapi you akan cari cara untuk tak bayar RM20,000. Betul? Betul.
berapa nak kena bayar? Duit tu you boleh bagi sedekah anak yatim, boleh bagi anak-anak, betul? Betul tak? Ini bukan jujur ke tak jujur. Sebenarnya adalah macam mana you nak adjust teks tersebut. Alright? Kenapa I cakap jujur? Bila you declare teks, buat apa you nak declare? Kalau I takkan declare. Kenapa tak kenapa? Sebelum I declare, I akan tahu dulu macam mana strategi untuk tak perlu bayar teks. Oh, rupanya ada banyak kota yang you boleh utilize percentage tersebut supaya you tak boleh bayar teks atau kurang bayar teks. I nak you guys faham, register teks adalah wajib. Tetapi bayar teks belum tentu lagi. Ha, okay, you wajib register. Register je lah. This is my statement, this is apa yang kita belanjakan, this is our bookkeeping, profit loss, balance sheet and so on. Oh, okay, Puan Linda kena bayar teks dalam RM58.26 saja. Kenapa boleh bayar rendah? Sebab you fulfill kriteria untuk kurangkan tax. Right? Tapi, ni serabut sangat sebenarnya cerita ni. I tak nak you guys serabut, hanya hire accountant saja. Pergi jumpa mana-mana accountant, atau auditor, atau tax consultant. Tuan, puan, this is my statement, receipt dan radar semua, please uruskan my tax. You bayar dia dalam RM1,500, RM1,200, RM3,000 lebih, bergantung pada orang lah. Macam I dapat RM1,500 je. Tapi nak dapat tax consultant charge RM1,500 untuk tax setahun, susah lah jumpa. Rata-rata RM3,000 lebih, RM5,000 lebih, I dapat RM1,000 lebih. Tapi I cakap dengan dia, I bagi kat you, I bayar RM1,500, I nak bayar tax maksimum RM200 je. So you adjust lah. Dia akan adjust. Okay, coach, kita kat sini kita dah summary apa semua. Coach kena bayar dalam RM123 sahaja. No. I nak bayar RM50. Oh, ya ke? Okay lah, kita adjust balik. Bayar RM50 je. Tapi bayar tak is bayar. Right? So, bila I rugi. Ini I pernah buat . Ini cerita sini je lah, diam-diam . So, I tak buat untung sangat. So, I cakap dengan dia, I panggil my consultant. You boleh datang office tak? Okay, datang office. Now, company I rugi. Rugi kenapa? Apa yang kita predict on our forecast, tak dapat sale tersebut. I nak tahu ni, you declare I rugi RM38,000. Sebab kenapa? Tahun depan, I predict my sales akan meletup. So, all this negative nak cover balik untuk tahun depan kalau over profit. Supaya I kurang bayar tax untuk tahun depan. I adjust lah. Tapi orang yang faham tentang benda ni je boleh buat game ni. Alright. Tapi sebenarnya I tak adalah cakap I power. I pun masih belajar. Kalau you nak tanya, jangan tanya I lah pasal about financing. I kurang sedikit. Jujur cakap. So you boleh tanya expert. I pun banyak tahu pada orang. Okay. Coach, lagi satu soalan nak tanya pasal boleh, apps. Boleh. Keeping accounting app tadi kan. Coach guna phone je lah. Sorry? Guna phone ke atau guna laptop? Guna phone je. Sebab tu kelebihan dia adalah I selalu tak tertinggal dekat office. Dia portable. I pergi mana-mana je ada kat tangan I. Dia boleh convert, kita boleh buka guna laptop ke? Tak. Sekejap. Jiha, where's my phone? Dah, settle lah. Okay. I log in sekejap dekat dalam Zoom ni. Then I can show you. Oh, alamak. I punya tu dekat phone lagi satu lah. Tapi I hantar dalam group . Macam Linda punya record untuk stock kan, macam huru-hara sikit tau. Sebab Linda tak sempat nak guna laptop. So Linda guna, Linda tulis ke tangan je. So macam huru-hara sikit. Oh, okay. Alright, faham. Kita... Okay, you can use this. Alright. I dah hantar dalam group. Money manager expense and budget. Then bila you type apps ni, dia akan keluar banyak suggestion apps yang lain. I download lah. I tengok mana yang feature dia lebih kurang je, I download. Yang apps pertama untuk business ni, apps kedua untuk business ni. Atau, I ada satu business je, Veggie Pasar saja. Apps pertama, I buat untuk kedai makan baby.
apps kedua I buat untuk taskar dengan tadika supaya senang I nak trace. Pun boleh buat. Ha. Okay. Boleh eh? Alright, ada soalan seterusnya? You guys ada soalan seterusnya? So, saya nak tanya yang pasal teks tadi tu kan. Kau ada macam ada web ke untuk kita rujuk ke untuk yang macam nak bermula ni lah. Macam kita nak boleh kita macam boleh saya rujuk lah berkaitan yang teks tu. Sebab kalau dekat dia punya teks yang kerajaan ni tu macam saya pun tak faham lah apa yang tertulis tu kan. Okay. Frankly speaking ya Puan Nadia, I pun tak faham. Bila I refer, Google ni jadi macam, sebab kenapa tahu? Pertama, terlampau banyak information. I akan buang masa nak survey. Nombor dua, kadang-kadang information tersebut outdated. Tahun lepas, kadang-kadang dia dah version lama, dia tak ada tarikh and so on. Nombor tiga, kadang-kadang I lebih suka kepada strategi. Whereby strategi, you akan dapat kalau ada orang response. So macam mana I buat, I akan cuba tag dalam kontak atau dalam group. Siapa ada kawan text consultant, I need her number, his number. I call terus. Okay, I nak tanya pasal text, boleh tak? Boleh. Macam mana macam ni, I terus direct tanya. Okay, so my suggestion Puan Nadia, kalau boleh, I try untuk bantu you guys untuk jangan buang masa sangat. Tak payah Google, jumpa terus direct dengan consultant. Normally diorang tak charge pun. You tanya-tanya diorang tak charge. Kalau dia charge, service consultation, so okay lah, I cari orang lain. Sebab memang jarang orang cas. Adalah orang cas, tapi orang cas ni kalau you dah ikat kontrak dengan dia. Nah, kalau tanya-tanya, normally dia tak cas. So bila you tanya ni, cakap dengan dia, I mungkin nak appoint you as a consultant. It's our consultant. So boleh tak you explain to me dahulu? Waktu tu you akan dengar dia explain in detail. Ini cara I lah. Oh, sebenarnya I'm looking tax consultant. I dah survey dah 3-4 consultant. Tengok macam dia tak bagi information complete lah, I tak faham. I dah tengok you. Kalau you boleh buat I faham, I ambil you sebagai consultant. So dia explain, banyaklah dia explain. Tapi I tak ambil pun dia sebenarnya. Alright? Sebab kenapa? Harga dia mahal, tu je. Okay? Alright. So, ada soalan lain? Puan Su, Puan Fitri. Ha, senyap je Puan Su tu. Rumah sayup-sayup je tu. Takut terlelap kan? Puan Su. Okey, Puan Su tak ada soalan, Puan Fitri soalan? Alright. Okey, kita round the room. Give me one takeaway. Apa yang you belajar hari ni? Alright, kita mulakan dengan Puan Linda dulu boleh? Puan Linda, Puan Nadia, Puan Su, Puan Fitri, kemudian kita wrap up dan kita tambahkan sesi hari ni. Boleh? Alright, fantastic. So, let's round the room. Puan Linda, silakan. Puan Linda, hari ni dah belajar untuk cut off-nya margin tu. So, Linda dah tahu cara nak nego. Mula kita akan bagi tahu yang rendah dulu. Lepas tu ada step-step dia sebenarnya. Lagi satu, yang penting dia tak dapat tahu yang apps tu lah. Alright. Fantastic. Terima kasih Puan Linda. Kita bagi tepuk kepada Puan Linda dahulu. Seterusnya, Puan Nadia, silakan. Apa tu macam saya first time dengar pasal context sphere strategy tu kan. Mungkin saya memang berminat tau untuk B2B tu sebenarnya sebab saya punya fokus memang B2B. Macam saya kan introvert. Jadi saya tak suka sangat nak berbincang dengan orang-orang ramai kan. Jadi saya rasa B2B tu mungkin cara terbaik saya untuk saya buat bisnes. Lepas tu macam sekarang ni saya pun tahulah, nampaklah yang context sphere yang coach dah ajar tu. Mungkin saya akan go to balik, tengok balik macam nanti boleh bincang balik dengan suami lah. Sebab dia saya jadi pemandu kan. Kita akan try balik lah macam mana kot-kot yang dulu tu pengalaman tu kita jadikan tiba lah. Tapi itulah saya macam tak pernah nak give up tau untuk cuba semula. Cuma saya kalau saya nak buat ni mungkin saya nak cara yang betul lah. Macam yang coach dah tunjuk tadi mungkin saya akan itulah. Nadia nak tanya. Agak-agak Nadia kira tak berapa yang Nadia rugi tu? Kalau nak kata rugi tu
mungkin dalam 6K kot macam tu. Yang tak bayar. Yang expired ada tak? Yang inspired pun ada, yang kiranya 6K tu macam total loss lah. Kita macam rugi tutup mata lah katakan. Tapi itulah bisnes biasa lah kita. Macam saya anggap bisnes tu kita rugi tu biasa. Tapi kita jangan give up lah kan untuk cari peluang-peluang lain gitu. Alright. So my advice kepada Puan Nadia sebenarnya, vendor tersebut ambil kesempatan kat you. Mungkin sebab you baik, betul. Mungkin sebab you straight forward, mungkin sebab you baru. Dia bukan baru dia anggap you mentah. That is the problem. Sebab tu dalam business presentation, jangan tunjukkan kelemahan you. Dalam the pitch tu, ada perasaan tak yang mamat lelaki tu? Yang rambut dah putih-putih sikit. We don't have the online platform darada. Dia dedahkan kelemahan dia. Orang akan ambil kesempatan kat situ. Bila tahu ada kekurangan orang tu. So mungkin dalam pitch waktu dulu tu dia ada terlepas kelemahan you. Oh, kita mungkin baru nak buat bisnes ni, kita nak nak jugalah ruang kat tempat you and so on. So dia ambil kesempatan kat situ. Dia cakap. Alright. Normal. It's super normal. Alright. So kat sini at least you cuba tengok balik the pitch tu. Video yang I send pagi tadi tu ulang-ulang supaya you faham. Alright. Okay. Terima kasih Puan Nadia. Alright. Jadi terima kasih Puan Nadia dahulu. So, seterusnya kita go for Puan Su dan Puan Fitri. Silakan. Okay, hari ni dapat banyak info tentang teaching. Macam mana stepping nak approach untuk macam saya dapat offer daripada Halal Mart tu kan. So kat situ dah dapat sikit info lah macam mana nak cuma masih perlukan lagi banyak info lagi lah sebenarnya, banyak apa perkongsian daripada entrepreneur-entrepreneur hebat macam Kak Linda, Kak Nadia ni. Saya pun ni first time kan, so saya memang sangat-sangat perlukan bantuan dia orang lah. Alright, Puan Su, my advice sebenarnya you ni jenis apa tau? You ni jenis sort of macam perfectionist. Sebab orang-orang yang jenis perfectionist ni, dia dalam, kalau dalam otak punya kategori dia ada colours lah. You dalam purple colour punya brain kategori, whereby you need information, you need history, you need data, you need proof, you need testimony untuk bergerak. Alright? You macam tu ke? You susah nak bergerak kalau you tak faham betul-betul tu, you takkan bergerak. You tak puas hati, you takkan bergerak. You takkan buat sesuatu. Betul? Alright. So orang macam you, I nak beritahu, orang macam you selalunya akan lambat bergerak. And almost bila you tak dapat benda tu, okay, cut off, I tak nak buat benda ni. And dalam business, I nak you guys faham, dia okay, kalau you buat macam tu waktu makan gaji, it's super good. Tetapi dalam business, it's super not good lah. Dalam kategori lain adalah it's super bad. Sebab kenapa? Dalam business, everything is inverse. Semuanya terbalik. Alright? Bila makan gaji, you perlukan weekdays untuk bekerja. Kalau sebagai entrepreneur, you perlukan most of the time, bukan weekdays, most of the time weekend. Sebab orang lapang waktu tu, orang boleh fokus untuk cari benda baru. On weekend, you struggle. Orang lain, on weekdays, you struggle. That is the difference. Alright? Tapi, I nak you tahu juga, purple brain, macam Puan Suhada, kalau sekali buat, super perfect, high quality. That is the one thing. Sebab kenapa I pun macam you. And sebab tu I lambat bangun. I dengan Najib Asadok, dengan Anis Chocolate Moss, dengan Dizandra, semua sebaris waktu belajar dulu, 2011-2010. Alright? Dan kat mana diorang, kat mana I? I tengok balik, kenapa diorang laju gila? Ke aku lambat gila? I talk to myself lah. Kenapa aku lambat sangat eh? So bila I faham pasal otak, I pergi kelas psikologi, kelas metafizik, I fahamkan otak I dulu. Oh, rupanya kini kau macam ni. Alright? So I kuatkan apa yang memang I kuat dan I tambah baik mana kekurangan I. So bila I faham, bukan I, rupanya dalam dunia keusahawanan. Alright? The way you nak berjaya atau dapat result adalah by doing. Sebab tu tadi Puan Linda ada tanya dalam grup, macam mana nak overcome overthinking, betul? Betul. By overdoing. You kena buat dulu. Dan dapat salah, okay, salah ni untuk apa? Mana nak top up, mana nak betulkan? Betulkan masalah, buat lagi. Jumpa lagi salah, betulkan, jawab lagi. Terus, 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 terus.
usahawan, okay, dia macam ni tau. Dalam kejayaan, you perlukan kesilapan. Dan cakap dunia usahawan ni dia terbalik. Kalau dalam Islam, hidup sebelum mati, kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit, hidup sehat sebelum sakit, lagi satu, kaya sebelum miskin. Alright? Dalam dunia usahawan dia terbalik. Miskin sebelum kaya, sempit sebelum lapang, mati sebelum hidup. Semua bad-bad part dulu, baru akan jumpa yang surgawi-surgawi. Alright? Sebelum tu semuanya nerakawi. Right. Semuanya dia semua tak best. My name is Nathan. Janganlah tu terus sangat tu. Right. So dalam dunia usahawan ni, macam Puan Nadia kena tipu RM6,000, tak kena bayar. Puan Su, apa, you know, a lot of things lah saya cakap. Alright. Puan Fitri pun, you akan hadapi masalah yang bad-bad part. Tapi trust me, you rasa, loh, kenapa benda ni teruk kat aku. Cuba you sekejap keluar daripada dunia you, tengok dunia orang. You akan nampak, ush, dia tak kena bayar RM6,000. Aku tak kena bayar RM6,000. Dia tu tak kena bayar, tak dibayar 8 juta. Macam mana nak survive? Alamak, aku life aku macam ni, anak aku macam ni. Dia tengok dia, dia langsung tak ada anak. Dia langsung tak dapat nak kahwin-kahwin sampai sekarang. Alright? Ada good, ada pros, ada cons. Ada good, ada bad. That is normal. You nak untung 5 juta, you kena rugi 1 juta. Wajib rugi 1 juta. That is the formula. Right? So, jangan risau, Puan Su. You jalan dulu. You akan jumpa kesalahan. Dan kesalahan tersebut bukan untuk you heartbroken tau. Kesalahan tersebut adalah petanda you dekat track yang betul. Alright? Okay, fantastic. Dah kita pegang kepada Puan Su dahulu. So, Puan Fitri. Silakan Puan. Saya dapat apa ilmu pitch yang betul lah untuk approach tempat-tempat lain lah kan, macam sebab sebelum ni macam Tata tu saya pernah juga approach jugalah, tapi cuma salah cara lah sebab sebelum ni saya approach secara consignment. Jadi macam conversion tu memang tak nampak lah. Faham. Alright, so kat sini I nak Puan Fitri dan juga yang lain semua kena jelas, lain orang lain matlamat, lain orang lain minat. You kena personalize. Okay, macam mana nak personalize? You put additional notes. Macam nak personalize adalah you kena stalk Facebook diorang, Instagram diorang, TikTok diorang, LinkedIn diorang. You kena tahu dulu mereka macam mana. Alamak, I tak jumpa lah diorang kat social media ni. So you tengok dia kerja kat mana, you cuba perhati, bawa teropong, tengok dia makan apa, tak ada yang tu. Tapi you kena observe orang tu, kena perhati orang tu, then you akan nampak perangai dia macam ni. Then you guna pakai information tersebut untuk personalize dalam pitching you. Alright? Okay, fantastic. Kita beri tepuk kepada Puan Fitri dahulu. So guys, thank you so much for coming today. Puan Fitri dan juga Puan Linda, please rotate your handphone so that screen tu nampak besar untuk kita ambil gambar sekarang. Dan yang lain boleh get ready. Kalau ada produk VT Pasta you nak show off dalam gambar, boleh juga, tak ada masalah. Kalau tiada, smile. Alright, ambil gambar dulu. Satu, dua, tiga. Okay, satu lagi. Satu, dua. Sudah Puan Su dah. Terus hilang kau. Puan Su menjelma. Okay, alright. Satu, dua, tiga. Okay, thank you so much Puan Linda, Puan Nadia, Puan Suhada, Puan Fitri kerana hadir pada sesi malam ni. Please buku nota you guys. Sorry? Tengah hari, bukan malam. Ya Allah, sorry. sorry. I biasa buat coaching malam kan, lupa pula. Alright. So anyway, nanti cuba snap gambar buku nota you guys dan post dalam group mastermind. So that yang lain dapat belajar juga dalam masa sama. Okay? Alright, thank you so much guys. Kita jumpa lagi next week. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama-sama.